kita jenis sintesis of cholesterol. Sintesis of cholesterol boleh divide into three phase. Phase 1 yang atas sekali tu, yang daripada acetyl-CoA jadi mevalonate. Itu phase 1 yang straight tu. Second phase yang tepi. Daripada mevalonate tu sampai dia jadi squalene. Squalene yang ada lukisan dalam tu. Third phase dari squalene sampai dia jadi cholesterol. So ada 3 phase. Paling penting adalah phase 1 sebab dalam phase 1 ni ada rate limiting enzyme ni kan. Apa substrate utama untuk formation of cholesterol lah, acetyl-CoA. Tapi kalau korang tengok first tu dia ada acetyl-CoA dengan acetoacetyl-CoA. Tapi sebenarnya acetoacetyl-CoA tu diform daripada 2 acetyl-CoA. Macam tadi Adlan cakap kan, information of ketone body, dia sama je reaction dia daripada 2 acetyl-CoA akan jadi acetoacetyl-CoA. Tapi yang beza dia, untuk ketone body, formation of acetoacetyl-CoA ni dekat mitochondria kan. Tapi yang untuk ni dekat cytosol. Itu beza dia. Okay, so dah kita dah ada substrate dia, acetyl-CoA dengan acetyl-CoA akan jadi HMG-CoA, metaglutaric acid kan. Lepas tu, daripada HMG-CoA tu nak jadi mevalonate. Ni yang paling penting sebabnya kita akan guna enzyme HMG-CoA reductase. HMG-CoA reductase ni adalah rate limiting enzyme dia. Itulah yang inilah step paling penting dalam formation of cholesterol. Boleh baca juga dia guna 2 NADPH kan. Lepas tu dari mevalonate akan jadi isopentyl pyrophosphate, guna ATP, buang carbon dioxide. Lepas tu jadi geranil phosphate eh. Geranil pyrophosphate, lepas tu jadi farnesyl pyrophosphate, lepas tu jadi squalene. Itu dah phase 2. Daripada phase 2, squalene jadi lanosterol dan cholesterol. Ini dah phase 3. Lepas tu yang bawah tu boleh tambahkan sebab kita tahu cholesterol dia boleh jadi sama ada by salt dekat liver ataupun dekat endocrine gland, dia akan jadi steroid hormone. So yang sintesis ni senangnya korang kena hafal je lah. Kena hafal, lepas tu tahu dia ada phase 1, phase 2, phase 3. Tahu enzyme yang tadi tu HMG-CoA reductase dengan substrate dia adalah acetyl-CoA. And dia berlaku dekat cytosol. Lepas tu dalam soalan dia ada tulis ni, beta-hydroxy, beta-methylglutaric acid CoA reductase regulation and its biosynthesis. And dalam ni orang ni tak lukis. So tengok kat sini ataupun tengok buku teks muka surat 530. 530 ada gambar ni. Ni adalah dia punya biosynthesis dan juga regulation. Macam tengok page 530 buku teks. Tak nampak semua kan. Lepas tu okay. Dia kalau dalam gambar tu dia satu je kan. So ni kita boleh divide dia kepada dua. First side sini. Ni adalah phosphorylation and dephosphorylation. Sama je dia punya mekanisme dengan apa kita dah belajar before ni, yang guna yang glukagon dengan insulin tu yang dia masuk, dia jadi apa, jadi apa, G protein semua kan, protein kinase. Kita start dengan kinase kan. Bila protein kinase ni dah activate, dia akan menyebabkan HMG-CoA reductase ni phosphorylate. Bila HMG-CoA reductase ni dia ada phosphate, dia phosphorylate, dia adalah inactive. So bila dia inactive, tak berlaku lah kan cholesterol synthesis ni. Lepas tu untuk patah balik benda tadi tu kita guna phosphatase. Okay, ni sama lah. Ni benda yang sama kita belum lama kali. Just kena hafal apa benda yang mengactivate semua benda ni adalah insulin. Insulin akan activate, glucagon pula akan inactivate. Sebabnya kalau kita tahu cholesterol ni, cholesterol synthesis ni dia hanya berlaku after meal, after kita makan. That's why insulin kan, after makan kan insulin naik kan. Inilah ni yang first. First dia punya regulation adalah phosphorylation and dephosphorylation. Second one adalah feedback mechanism. Feedback mechanism adalah mechanism regulation by end product kan. Tadi bila kita kira cholesterol, end product dia ada apa? Dua kan? By salt, steroid.
jadi nulis HMG-CoA jadi membalonin, jadi kolesterol, kolesterol jadi bile salt. Kolesterol dengan bile salt ni dia akan inhibit, dia akan inhibit formation of mRNA daripada DNA. DNA ni adalah specific gene yang akan produce HMG-CoA reductase ni. So dia akan inhibit DNA ni daripada form mRNA. So bila mRNA tak ada, so tak ada lah, tak ada lah jadi enzyme ni. Itulah inhibition, regulation dari dua. So sekali dengan soalan ni, saya cakap pasal dia punya biosynthesis terus. DNA, mRNA ni kan. Rasanya tak ada kot lain-lain-lain sebab soalan dah cukup banyak lah. Lepas tu, pilih soalan ni. Role of cholesterol and cholic acid biosynthesis, and cholic acid tu apa benda? By salt kan. So, tengok yang bawah tu, reaction tu hafal je lah. Ada dua, cholic acid dan cholic acid. Yang ni tak boleh cakap apa, hafal je lah kan. Kita baca sebelah tu lah, dah tu je lah.